Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini anda bersama video Pip Malu di mana? Ini dia nak spray tukar ni stiker ni dan tanpa kat stiker ni nak spray tukar tu dan boleh cat sambut right? Dan boleh spray semurai jap. So ni unboxing. Anda bersama video HP Pemalu ha unboxing samurai. Cak samurai. Cetik cuaca. Okay. Samurai pin. Samurai pin to care dan akan cat to care. Macam ni. Ni dah. Samurai pin. So, ada bersemburan video api pemalu khas kilo khas round di mana kita unboxing pin. Kemudian kita akan guna spray ni untuk spray stiker dan tanpa stiker dekat cover set ni. Lepas itu dia nak kira nak jaga stiker tu tak luntur ataupun damage dan spray lah. Ni contoh dan tanpa stiker. Nampak? Ni tukar. Cara nak guna tukar ni, tukar ni cat samurai. Cara nak guna dia, pertama kita buka cap dia ni. Ni dia bagi ni, tekan cap ni kita buka. Allah. Satu ni. Dia ada tutorial ni. Tutorial ni ada. Apa tu goncang? Kita goncang-goncang. Dengar apa je goncang. Ya, cara untuk spray tukar ni clear. Kita dah ni kocak. Supaya sebati. Lepas tu buka cap ni. Spray. Okay.
Okey, dengar. Dengar. Okey, aku spray.
Okay, siap. Kita bertemu lagi video baru. Bye-bye.